saya nak tunjuk video kawan saya YouTube channel. Ini pertama adik Abi. Saya adik Abi. Apa yang saya buat dia utama. Korang tahu lah dia suka ramai je. Okey, kedua channel saya. Saya baru hantar lah ikut dia. Tanya saya tak cantik sangat pun tak apa. Suaminya tak cantik. Ada cantik sikit-sikit. Ni kena ada koyak. Ni badannya pada gemuk. Sebab kan saya gemuk sikit lah. Ni badan gemuk. Lurus. Ni saya. Yang saya tu kawan saya yang kamera itu. Banyak lah saya buat. Nanti saya ada letak ni satu cerita ni. Saya ada buat. Kenapa lah ni? Untuk sekawan ni. Banyak lah video saya buat. Ratus. Ni. Sekawan. Let's go. Ini kawan saya lah. Ini baru kawan saya. Channel dia. Dia tukar. Itu channel tukar. Ini kawan saya dah tukar dah. Banyak lah dia tukar. Tapi ini channel kawan saya ni. Adalah buat channel banyak lah sikit. Channel boring dekat sini. Nak buat channel apa dah. Ini semua channel group saya tu lah. Ini biar je. Letakkan je. Ini channel saya. Ini kawan saya. Dia pula tak ada. Dia hilang ke semua cerita je. Kalau gua suka. Dia adalah meniru saya. Masa ni. Saya pernah buat macam ni. Dia bukan lagu macam ni tau. Dia bukan macam ni. Dia lain sikit. Aku siapa lah. Saya tiru adalah dia. Siapa nak ikut saya tau. Banyak Ultraman dia. Banyak kan. Ada raksasa cantik. Ada yang miskin. Ada yang best. Rasa saya nak pula gak. Tengok ni. Betul. Tu Zero. Ini saya nak tau. Tu. Ini lah dia tu. Saya nak. Cantik gila. Banyak je pernah simpan. Ni tengok ni. Kita tunggu jap. Ni Rame Ray. Dia. Macam lah Rame Ray. Dia tak pernah bawa buku ni. Loading dia lama sekejap. Kita tak faham. Dia buat ni. Dia buat kita tak boleh faham kan. Kita kena hantar kat YouTube saya ni. Dia buat ni tulis tak. Kita tak faham. Adalah Ultraman hitam tu nangis. Semua Ultraman nangis. Sebab Ultraman Ray dah mati. Meninggal. Banyaklah dia main Blue Bingo. Blue Bingo saya ada main dengan dia. Dia tak pernah buat ni tengok ni. Kembali di channel. Ni suara dia. Juga kembali di channel adik Abi dengan Vina adik. Adik kabar baik untuk Auni dengan Roblox. Adik boleh sekolah Isnin. Isnin kepada bapak lah dia. Dia konten. Kalau sihat. Okey. Ini kostum hijau Ultraman aku lah. Hijau dengan kita pakai kostum mahal-mahal ni. Tapi dia pakai jubah. Jubah lah. Ini Ultraman Oci versi paling kuat. Kita berdua ni hebat kuasa ni. Kita cuba kuat. Ada senjata dekat sini. Tak payah. Tunggulah sampai habis. Dan ini Ultraman Ray. Dan di sini adalah Zero XX. Zero XX. Ingat Ray. Dia ini asal dia ini Ray. Ray jahat. Zero X dia menyamar. Jadi asal Ray. Jadi dia jadi Ray warna. Dan kat sini ada full face. Kan salah.
Ada buat faction juga bos. King dia jadi the professor sebab dia meneliti asam Icho dan Ray semua tu. Icho ni lah Ray. Oci semua dia tengok. Apa lah salah dia? Dia tunjuk Oci tu jadi strawberry. Kucing ke apa? Dan sini adalah guru jadi the professor Kaido. Dia ajarkan Ultraman V untuk lawan. Okey dah. Sudah ke tapi adik berapa masih harga? belum sihat guys. Tengok. Yelah. Muka Sebab dah di tak sini dia tunjuk. boleh sekolah guys. Tahu dah sekolah sama. Muka seram gila. Gua pun tak tahu nak letak macam mana nak buat. Alah, saya lepas sangat. Gua pun tak tahu nak buat macam mana dah. Kalau saya ni, korang kalau jumpa je kat sekolah agama atau SK, saya sekolah dengan dia. Adalah satu ni kita tak berjumpa sebab dia cemas. Nah, sampai sini ajalah kita buat ni. Jangan lupa like saya pula YouTube channel saya. Saya ada download ke ni? Why? Gua tak pernah tengok channel dia. Tak pernah lah. Macam mana ni? Alah, okey. 3 tahun dah, okey. Sampai sini aja lah. Ni. Oi, ramai cek atas lah, woi. Oi, banyak, oi. Okey, sorry sikit. Okey. Sampai sini aja lah saya boleh buat. Nanti cakaplah pada adik kita akan jumpa lagi episod last nanti. Ini bobo ya apa bukan orang tu buat. Ni cuba tengok ni jap. Macam singgahnya pun. Okey, jangan lupa like, comment, subscribe. Tekan loceng juga. Percaya aku bisa bikin matamu melihat sesuatu yang tak terlihat. Kita tak payah tu. Adam. Okey, dah. Ini korang kalau siapa nak tahu saya, tunjuk muka saya. Jangan lupa sampai 100 subscriber saya tunjuk muka saya. Okey, jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum. Dadah.